Baiklah, untuk perkembangan berita dari Sarawak, kita bersama Bumawin di Kuching. Silakan, Bumah. Terima kasih, Norlela. Selamat sejahtera dan salam sehati sejiwa. Majlis Angkat Sumpah bagi Timbalan-Timbalan Ketua Menteri dan Menteri-Menteri Sarawak di bawah Ketua Menteri Baharu, Dato' Amar Abang Abdul Rahman Zohari Tun Abang Haji Openg akan diadakan esok. Jabatan Penerangan dalam kenyataan yang dikeluarkan semalam memaklumkan majlis akan berlangsung pada pukul 10.30 pagi di Kompleks Dewan Undangan Negeri Sarawak di Petra Jaya Kuching. Sarawak dijangka menerima seorang timbalan Ketua Menteri Baharu bagi mengisi jawatan yang ditinggalkan oleh Dato' Amar Abang Abdul Rahman Zohari. Dato' Amar Abang Abdul Rahman Zohari adalah antara tiga timbalan Ketua Menteri di bawah kepimpinan Allahyarham Tan Sri Adenan. Dua lagi ialah Dato' Amar Douglas Ugah Embas dan Tan Sri Dr. James Jemut Masing. Desas-desus menyatakan Menteri Perindustrian dan Pembangunan Keusahawanan, Perdagangan dan Pelaburan, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan akan mengisi kekosongan itu memandangkan beliau pemimpin paling kanan dalam Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Parti Tonggak Kerajaan Barisan Nasional Sarawak. Datuk Amar Awang Tengah juga merupakan Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Dua Negeri. Selain daripada itu, seorang pemimpin kanan PBB dijangka mengisi kekosongan jawatan Menteri Perumahan dan Urbanisasi serta Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, dua portfolio yang sebelum ini dipegang oleh Datuk Amar Abang Abdul Rahman Suhari. Datuk Amar Abang Abdul Rahman Zuhari, 67, anak lelaki bongsu yang di Pertua Negeri Sarawak yang pertama, Tun Abang Openg Abang Sapi'i, mengangkat sumpah jawatan sebagai Ketua Menteri ke-6 Sarawak di hadapan yang di Pertua Negeri, Tun Abdul Taib Mahmud pada Jumaat lepas di Astana Negeri. Umat Islam terutama penduduk sekitar Pantai Damai terus membanjiri kediaman Ketua Menteri Kelima Sarawak Alayi Raham Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satim untuk majlis tahlil hari ke-6 malam tadi di Damai Jaya Petra Jaya Kuching solat berjemaah Maghrib Isyak dan bacaan Yasin itu turut disertai Speaker Dewan Undangan Negeri Dato' Amar Muhammad Asfi Awang Nasar, Menteri Muda Kemudahan Awam bagi Elektrik dan Komunikasi Dr. Abdul Rahman Junaidi, Menteri Muda Pembangunan Perindustrian bagi Penggalakan Pelaburan dan Promosi Datuk Julai Hinarawi dan Ahli Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang. Hadir sama yang dipertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnutaha dan Datuk Bandar Kucing Utara Datuk Abang Abdul Lahab Abang Julai. Semalam merupakan hari terakhir bagi tempoh berkabung berikutan pemergian Allahyarham Datuk Patingi Tan Sri Adenan. Allahyarham meninggal dunia pada Rabu lepas akibat komplikasi jantung di Pusat Jantung Hospital Umum Sarawak, Samarahan. Pasukan penguat kuasa Jabatan Hutan Sarawak wilayah Sibu telah menjumpai lebih kurang 57 batang kayu balak pelbagai jenis dan saiz terapung di Sungai Mulung Ulu Salim Jalan Stabau Durin Sibu pada Rabu lepas. Kenyataan media Jabatan Hutan menyatakan kayu balak tersebut didapati tidak bercukai, tiada tanah hak milik atau tanah cukai sah. Kesemua kayu tersebut telah dirampas dan siasatan untuk mengesan pemilik kayu balak itu sedang dijalankan. Pemilikan kayu balak tanpa cukai atau royalti merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 95 dan 96 Ordinan Hutan 2015 yang boleh dikenakan denda tidak kurang RM25,000 dan tidak melebihi RM150,000 atau penjara tidak melebihi lima tahun jika sabit kesalahan. Bidang perubatan di negeri ini perlu memperlengkap diri dengan ilmu perubatan terkini serta menaik taraf teknologi dan inovasi yang baharu agar seiring dengan perkembangan masa kini. Ketua Menteri Datuk Amar Haji Abdul Rahman Zahari Tun Abang Haji Hopeng berkata, ini berikutan bidang tersebut perlu berhadapan dengan cabaran seperti peningkatan populasi penduduk serta pertambahan pelbagai jenis penyakit baharu yang lebih kompleks. Jelas beliau dalam menghadapi perkara tersebut, masyarakat sangat memerlukan rawatan yang canggih serta perkhidmatan yang terbaik daripada pengamal perubatan. Oleh itu, sektor perubatan memainkan peranan penting dengan menyediakan perubatan berkualiti dan doktor-doktor terlatih agar selaras dengan aspirasi kerajaan negeri yang inginkan kualiti hidup rakyat terus dipertingkat selari dengan fokus utama rancangan Malaysia ke-11. Beliau menyatakan demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Menteri Muda Perancangan Sumber, Datuk Muhammad Narodin Majais pada Majlis Perasmian Seminar Konoksia di Kuching. Seminar anjuran bersama Linda Iyok Sendirian Berhad dan Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak bertujuan untuk memperkenalkan produk gas perubatan baharu yang mempunyai teknologi serta ciri-ciri keselamatan yang terkini. Seramai 90 orang kaki tangan daripada hospital-hospital awam di seluruh Sarawak hadir pada seminar sehari tersebut. Sementara itu, Linda Iox Sendirian Berhad, sebuah anak syarikat Linda Malaysia Sendirian Berhad dengan kerjasama Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak, JKNS Bahasrat untuk mempertingkat kualiti perkhidmatan penjagaan kesihatan di negeri ini. Menurut pengurus bahagian kesihatan rantau Asia Pasifik, Kumpulan Linda Lim Chui Fun, pihaknya kini dalam persediaan untuk menaik taraf kemudahan perubatan di hospital-hospital awam di seluruh negeri, khususnya dalam teknologi pengurusan dan pembekalan gas perubatan yang terkini. Tambahnya usaha ini dijangka dilaksanakan pada suku kedua tahun ini dan akan membantu dalam penyediaan perkhidmatan penjagaan kesihatan yang lebih selamat, berkesan dan efisien serta memenuhi kehendak masyarakat masa kini terutamanya di kawasan luar bandar. Selain daripada itu, kerjasama berterusan antara Linda Iok Sendera Berhad dan JKNS juga akan melibatkan pertukaran idea dan ilmu dalam aspek perkembangan teknologi perubatan serta inovasi perkhidmatan penjagaan kesihatan. Dalam pada itu, projek pembinaan sebuah fasiliti penghasilan gas perubatan milik syarikat itu yang bernilai 33 juta ringgit di Tanjung Kidurong Bitulu kini sedang dilaksanakan dan dijangka membantu dalam mempertingkat ekonomi negeri pada masa akan datang. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media selepas majlis perasmian seminar Konoksia anjuran bersama Linda Iok Berhad dan JKNSD Kuching. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.